Perhatian kepada pasukan yang terambil first aid kit bertam pilih, tolong pulangkan ke meja urusnya. Perhatian kepada pasukan yang terambil first aid kit yang bertanda SKBI, SK bertam indah, sila pulangkan ke meja urusnya sekarang. Terima kasih. Ini
Padang A, bermain indah dan Kuala Kecil. Padang B, Padang Tembak dan Kuala Kurau. Padang C, Vendetta dan Tantri. Padang D, Berkat Ilik dan Seledang Jaya. Saya ulang, perlawanan seterusnya kategori lelaki. Di Padang A, bermain indah dan Kuala Kecil. Padang B, Padang Tembak dan Kuala Kurau. Padang C, Berdeka dan Tantri. Padang D, Berkati dan Seledang Jaya. Pasukan-pasukan tersebut diminta bersedia di padang masing-masing sekarang. Terima kasih.